Ada lagi ucapan George Foreman ya. Bahkan nama saya Roger. I think this is the second time saya datang sini. Selaku pengurusi penganjur kita bersama dengan semua jawatan kuasa, pimpinan Parti Warisan, Papar dan semua. Saya tidak dapat sebut satu persatu, Datuk Jaujan naik presiden pun ada sini. Dr. Daud dia telefon ini saya pasal dia ada di Kuala Lumpur naik presiden juga. Dan saya gembira pada hari ini dapat bertemu dengan semua bersempena dengan perayaan keagamaan yaitu Pesta Menuai yang julung-julung kali kita anjurkan, dan saya amat menghargai di atas kehadiran tuan-tuan dan puan-puan pada hari ini. Dia bersekali dengan satu hari bulan Mei, yaitu Hari Buruh. So, saya bagi pihak Parti Warisan mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua pekerja yang ada di negara Malaysia, khususnya di Sabah, yang membolehkan kita hari ini dapat, walaupun elektrik putus-putus, buruh juga bekerja. Walaupun kadang-kadang air tidak ada, tapi banjir di tengah tempat. Pekerja-pekerja ini membolehkan sebuah negara dan bangsa itu boleh maju ke depan. Dan itu yang penting juga kita harus menghargai. Ada di antara buruh yang mungkin gajinya tidak cukup, tapi bekerja 1-2 tempat untuk menampung kehidupan orang-orang mereka. Jadi dalam kesempatan yang mulia ini, bersempena dengan Pesta Menuai, kita doakan supaya semua yang ada dalam keadaan sehat. Walaupun susah mendapat air, kadang-kadang itu saya di Sempurna, elektrik pun padam. Waktu takbir satu kampung, saya tanya kenapa elektrik padam, dia bilang biasa Datuk Seri. Sudah jadi amalan dia. Penting kepada kita Pesta Menuai. Pesta Menuai ini juga satu budaya yang dihargai oleh keluarga kita. Jadi yang ada. Dan saya biasa membawa perayaan ini bukan hanya di Sabah. Masa saya bertugas di Kuala Lumpur, kita menganjurkan bawa budaya ini sampai ke Kuala Lumpur. Ya. Malahan bukan hanya di Kuala Lumpur. Masa saya jadi Menteri Kebudayaan dan juga perpaduan di Kuala Lumpur, saya tidak tahu 2 tahun, 3 tahun, saya bawa pergi London tarian ini. Sampai ke London itu. Untuk kita perkenalkan kepelbagaian budaya, agama yang ada di Malaysia. Dan kita kena ingat bahwa Malaysia ini kita lahirkan. It doesn't belong to one society. Dia tidak dimiliki oleh mana-mana pihak. Ia dimiliki oleh rakyat Malaysia. Sama ada dari Perlis, sama ada daripada Sarawak, Sabah. Mana mungkin Malaysia dapat dilahirkan kalau tidak ada perjanjian 63 itu. Perjanjian 63 itu keadaan yang membolehkan kita dapat lahirkan. Nanti saya akan teruskan ucapan ini. I will touch a little bit on that. Cuma penting kepada kita menghargai keluarga kita Pesta Menuai. Yang ada ini memungkinkan kita dapat makan beras. Tapi malangnya beras masih kita import dari Vietnam. Tidak cukup untuk dimakan. Malahan masa saya jadi kerajaan, saya nasihatkan Kuala Lumpur, jangan ambil beras dari Vietnam, antar pergi Kelang, lepas itu bungkus menerusi Bernas. They package the rice all from Vietnam to Kelang and then send it back to Kota Kinabalu. Send it back to Kuching. Bayangkan beras dari Vietnam berpusing dia.
Dari Vietnam sampai ke Kelang, lepas itu antar ke Kuching dan antar ke Sabah. Saya beritahu kenapa daripada Vietnam tidak direct terus ke Kota Kinabalu. Pasal mau di package. Package-nya bernas. Rupanya mereka yang menjadi pengedar beras di Malaysia ini. Itu yang kadang-kadang saya bimbang. Leakages. Kebimbangan saya. Ketirisan yang ada. Sehingga menjadi masalah. Beras yang warna putih, beras tempatan, berbeda-beda harga dia. Ya. Jangan cerita tentang beras. Semalam baru saja diumumkan telur sudah harganya meningkat. Jadi saya beritahu dengan istri saya kemarin, bagus beritahu budak-budak, suruh dong beli telur kemarin. Jangan beli telur hari ini, mungkin harganya meningkat. Tapi saya tahu kalau di Papar ini ada tauke telur di sini. Si George dia piara ayam. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian. Seriously, saya bimbang keadaan kita di Sabah. Kebimbangan saya, salah seorang pemimpin di negara Malaysia yang sudah pun masuk gelanggang politik hampir 35 tahun. Dari muda saya, nampak masih muda tapi putih-putih sudah sikit. Pasal apa kebimbangan saya? Kebimbangan saya, kita di Sabah ini. Pendeknya cerita, GRS menggunakan logonya Sabah Maju Jaya. Tapi bila saya nampak, 5 tahun sudah mereka perintah. Kemajuan apa yang kita nampak di Sabah ini? Yang ada itu rasuah, siapa cakap tadi? Si Idul, orang Tuaran dia. Tempatnya si Ajiji punya ketua menteri. Orang Tuaran dia. Rasuah ini merupakan satu penyakit umat di dunia yang boleh menghancurkan masa depan bangsa, negara, dan generasi yang akan datang. Banyak negara lumpuh. Di Afrika, one of the richest region di dunia, dengan diamondnya, dengan emasnya, Nigeria, dengan minyaknya. Saya pernah pergi Nigeria tahun 19 dan kita iktiraf perkampungan ini. Termasuk si Masyong Banang punya kampung ini. 60 tahun mereka dilahirkan di situ. Tapi dalam Forest Reserve tidak diiktiraf kampung itu. Siapa yang keluarkan itu? Kampung sekarang diiktiraf sebagai kampung. Bukan JRS itu. Bukan barisan itu. Warisan itu. Warisan Mansukan Kominya Title George. We were the one. Termasuk di kampung saya di Sempurna. Ada kampung berapa orang? Dorang gunakan nama-nama orang. Lepas itu diiktiraf communal title. Tapi yang mengurusnya bukan orang Sempurna, syarikat dari Kota Kinabalu. Kemana kita mengurus? Kenapa tidak ada pengiktirapan kepada orang-orang kita? Bila kita jadi kerajaan, berapa geran tanah yang saya bagi? Di Tampungan, di depan Sipairin, di depan Jepri Kitingan, 400 lebih geran tanah saya bagi dengan orang-orang dusun di situ. Orang dusun itu bukan orang Bajau itu. Kita tidak mengira bangsa yang hak bagi kepada mereka. Di Keningau, saya bagi 2.800 geran tanah waktu ketua menteri. Berapa geran tanah si Jepri bagi di Keningau sekarang ini? Sudah timbalan ketua menteri 5 tahun. Kemana mau dibawa umat ini? Tapi kalau kita dengar dendangan suara mereka, bangsa dimainkan. Agama dimainkan. Pasal bangsa kita undi dia. Kemana sudah keadaan itu? Bangsa itu. KDM ada merupakan satu bangsa Bumi Putra majority di Sabah ini. Majority. Lepas itu baru Bajau ini.
Saya tahu. Tapi dalam keadaan dia, yang paling miskin ini malangnya orang-orang kita di KDN. Pasal itu saya bising masa mesyuarat menteri kerajaan-kerajaan perpaduan di rumah kediaman Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kasih viral apa saya cakap hari ini. Sama ada benar, Zahid ada di situ, Anthony Locke ada di situ, Anwar ada di situ. Si Jeffrey pun ada di situ, si Joaquim pun ada di situ. Saya bangkit. Yang amat berhormat Datuk Seri Anwar, kau sudah sebut tentang Sabah. Ada usaha dinoktakan penuhnya Sabah ini orang miskin. Saya sebut dalam mesyuarat, dengar cakapan saya ini, viral. Kamu sampaikan di Putrajaya, sama ada saya fitnah, sama ada saya cakap benar. Ada kamu pernah pergi Pitas? Ada kamu pernah pergi Long Pasya? Saya pergi Long Pasya. Saya pergi Pitas. Saya pergi kampung-kampung. Ada setengah kampung, tidak ada kedai runcitnya. Nasib orang kampung, jangan cerita 1 hari, 1 bulan, 1 tahun kalau nampak duit 100 ringgit not. Apa tidak ada orang miskin Tegar di Papar ini? Ada itu, George. Bukan tidak ada itu. Tapi jangan gunakan data. Poverty we have already eradicated. Malam semalam saya dengar si Ajiji bilang kita sudah naikkan KDNK pendapatan kasar negeri Sabah 83 bilion. Waktu warisan tahun 2019 saya jadi ketua menteri, saya jadi menteri keuangan. Sabah waktu itu mencapai 85 bilion KDNK kita. Dari mana data itu? DOS, Department of Statistics Malaysia. Disebut di situ, bukan saya cakap. Tapi 2019 ada COVID. Dalam kita berhadapan dengan gejala dunia COVID, but KDNK kita 2019 85 billion ringgit. Tidak cukup 85 billion ringgit. Saya juga bayar utang Barisan Nasional 1 billion yang mereka utang. Aduh. Nopo. Kada mengundi ke parti ke. Dalam bahasa dusun, nopo. Amun mengundi KL. Bimbang saya. Dalam keadaan mereka menyatakan kita bangunkan semenjak memerintah negeri Sabah GRS. Petunjuk Tuhan, God divine. Petunjuk Tuhan, God divine. Orang Sabah bangun, bukan saya cakap. Orang Sabah nampak. Tahun lalu, berapa YB keluar video mereka. Saya dapat duit tapi tidak cukup. 2 juta saja. Saya ada sudah terima tapi lain loh. Lain loh dalam bahasa orang putih. Dalam bahasa Melayu itu kau diam-diam. Ada yang dapat itu kau mau dikasih balik. Boleh pula dikasih balik. Keluar video. Saya tidak ada video. Ditangkap saya. Dikasih baju orange saya. Dituduh saya mencuri duit 1 billion. Wallahi wabillahi watallahi. Sebagai seorang Islam, 1 billion datang rumah saya. Diroboh rumah adik saya. Disuruh pakai baju orange. Sekarang ini video keluar. Ada yang sudah dapat. Si Ismail Sabri 100 juta, pergi pejabat, pakai kot. Saya pakai baju orange. Tidur di lantai saya. Tidak ada bantal saya. Berminggu saya tidur di lantai. Ini bukan cakap bohong. Kamu tidak rasa, saya rasa. Mantan naib presiden UMNO. Mantan menteri kanan, bukan menteri kiri. Tidak ada orang UMNO dapat orang Sabah naik presiden bukan Tun Mustafa.
bukan si Puan, bukan si Haris. The first leader from Sabah to become nomor 3. You know? Nomor 3 di Malaysia, naik presiden saya. Tapi apa jadinya itu? Kita kadang-kadang saya bimbang. Kemana kita berpikir ini? Apa tujuan kita ini? Raihkan Tadau Kamatan. Bangkit budaya kita. Bangkit bangsa kita. Pasal apa kita mau bangkit? Ini budaya daripada turun-temurun kita. And budaya ini yang bonded us. Yang mengikat persaudaraan kita di antara berbagai kaum yang ada. Si George tadi baru dia cakap. Lantang ucapan dia. Saya ini bukan PTI. Dia cakap. Orang Kadazan dia. Saya tidak mau sebut PTI ini. Pasal inilah lagu-lagu yang dorang mau kita nyanyikan. Pasal apa? Senang kita berpecah. Dipecah-pecah kita oleh kena bangsa, oleh kena agama itu. Waktu saya jadi ketua menteri, saya tidak kira saya Islam ini. Saya pergi Tambunan, Tun Richard Melanjut di situ. Saya bagi duit berapa juta untuk buat gereja di Tambunan itu. Masih hidup Tun Richard Melanjut itu. Di Penampang ini, Duncan Hakim ini minta untuk buat gereja di Penampang. Saya bagi. Bukan saya pikir pasal saya orang Islam. Tapi saya tahu bukan saya ketua menteri Islam. Saya ketua menteri Sabah. Orang Sabah. Datin masak. Buat kek. Saya bilang boleh saya balik. Nanti saya datang. No. Datuk Seri kau kena ditahan. Remanded. 2-3 minggu saya diriman. Ditanya pagi, siang, malam. La haula wala quwata. Kalau orang tidak kuat imannya itu berpusing sudah ini. Saya tidur, George, besar lagi bilikmu George 1 ini. Di situ saya tidur, di situ saya mandi, di situ saya sholat, di situ tandasnya juga. Menteri kanan itu. Sejarah kita di Sabah ini, sejarah kita dalam Malaysia, kita bentuk negara Malaysia. Mana ada parti Kuala Lumpur itu? Tahun 1990-an, UMNO tidak ada di Sabah ini. DAP tidak ada di Sabah. Amanah tidak ada di Sabah. PAS tidak ada di Sabah. Sekarang ini PAS sudah ada. Dilantik oleh GRS. Tidak bawa pergi mahkamah. Orang sempurna ada, saya bawa pergi mahkamah. Orang Tawau ada. Datuk Chin nama dia. Saya sudah beritahu peguam saya, heret dong pergi mahkamah. Dong mau tengok nenek saya punya kubur. Bukan nenek saya punya kubur. Saya punya bapak, punya nenek punya kubur. Bapak saya punya nenek, bukan saya punya nenek. My great-grandfather. Saya boleh bawa kamu pergi sempurna di mana itu. Disalahkan itu. Nenek saya Maulana, Abdul bin Maulana, dikubur di Bugaya. I don't want to, I tell you all kadang-kadang, we don't want to sing that song. Don't sing that song. Jangan dendangkan lagu itu. Pasal apa? Masa pakcik saya Tun Sakaran jadi ketua menteri, bukan PTI. Betul kan? Boleh jadi TYT dia. Waktu saya dalam Barisan Nasional, hero, naik presiden, timbalan menteri pertahanan, menteri jaga ayam sama telur. Nasib saya tidak tangkap si George. Lebih. Saya jadi ketua menteri. Rasuah apa? Kalau pakai saya ketua menteri rasuah, kamu tidak tahu berapa ribu ekor. Saya ambil dana bawaan mana? Dong tahu itu. Si Mudin tidak tahu itu. Tapi saya menghalang ekspor kayu balak ke luar negara. Saya tidak mau jual minyak kelapa sawit ke Kuala Lumpur. Buat kilang minyak masak di Shah Alam. Saya buat kilang minyak masak di Tawau. Sekarang ini sudah 40 orang kerja di kilang minyak masak. Namanya
standard ke base ke apa. Saya buat di Kaningau, tidak jadi. Namanya onsoi. Raymond? Saya sudah umum, onsoi 1, disendakan 1. Pasal kita punya minyak masak. Minyak kita punya kelapa sawit. Macam hari ini, GRS, kita merupakan negeri pengeluar koko terbesar di Malaysia. Tapi coklat tidak ada. Minuman coklat tidak ada. Besok kita kerajaan give you the assurance, kita akan buat downstream for all the product yang ada. Supaya anak-anak kita ada kerja. Pasal apa saya mau? Supaya jangan jual kayu Sabah ke Jepun, ke China. Lepas itu kita beli perabot kita. Kita jual 1,000, dijualnya 10,000 perabot dari Jepun. Rupa-rupanya kayu daripada Kaningau. Dibeli balik oleh orang Sabah. Pandai apa kita ini? Kenapa kita orang Sabah tidak boleh buat perabot gini? Kenapa orang Sabah tidak boleh buat tayar kereta? Kita tanam getah di Beaufort, kita tanam getah di Kuala Punyu. Saya bimbang. Pasal kebimbangan saya, kamu punya cucu. Generasi orang Sabah, not me. Don't think of me. Jangan pikir si Daryl, jangan pikir yang lain. Kamu pikir kau punya zuriat, anak-anak kamu itu. Apa jadi dengan anak kita? Hari ini kita ada minyak. 20 tahun, 30 tahun akan datang minyak kita tidak ada. Kemana kita? Sedang sekarang kita ada minyak, kita ada gas. Sabah pengeluar minyak terbesar di Malaysia. Saya tahu, pasal saya ketua menteri, menteri kewangan. Saya ada pangkalan data dia. 37% of oil in Malaysia, domestic, dikeluarkan dari Sabah. Kita minyak nomor 1, Sarawak nomor 2. Gas, Sarawak nomor 1, kita nomor 2. Kemana gas kita ini? Orang Sarawak, dorang lawan Kuala Lumpur, dorang ambil pelabuhan Bintulu. Sekarang pengurusan minyak dan gas di Bintulu diurus oleh orang Sarawak. Kita ini, ya Rabbi, kemana? Sudahlah rasuah, di Kimani sini gas siapa yang mengurus ini? Petronas kah? Sabah. Pasal itu bila saya jadi ketua menteri, saya maklumkan dengan Tun Richard Melanjut. Dia pension jadi ketua hakim, saya lantik dia jadi pengarah, chairman of Sabah Petroleum, syarikat Sabah International, SIP, International Petroleum. Kita ada syarikat. Go to the detail. Saya maklumkan dengan Tun. You know the law. Kemana kita boleh laksanakan supaya kekayaan ini jangan nanti habis. Sekarang masih ada, ini pun menjadi pengemis. Minta duit dari Kuala Lumpur, bagilah kami duit. Tidak ada air di UMS. Become beggars we are. Hari ini kita minta tolong dengan Sarawak. Bekalan elektrik. Kemana kepimpinan ini? Sabah Maju Jaya, elektrik pun dari Sarawak. Buat air pun tidak ada. Di Dewan Undangan Negeri. Remember Daryl? Baru-baru ini Dewan Undangan Negeri. Saya tanya si Helmi. Saya pergi surau, tidak ada air. Saya pergi tandas, tidak ada air. Mau sembahyang pun tidak ada air. Dewan Undangan Negeri. Lepas itu, Menteri Kerja Raya, ada video dia. Jangan dong cakap bohong itu. Saya nanti viral. Oh, Datuk Seri, kami sudah antar lori tangki untuk kasih penuh tangki. Mengantar lori air. Dewan Undangan Negeri. Bukan Limbahong. Bukan Pitas. Kenapa tidak ada pipe dari Jabatan Air sampai ke Dewan Undangan Negeri? Kenapa mau perlu lori untuk isi tangki air di Dewan Undangan Negeri? Pengurusan apa ini? Sabah Maju Jaya. Tolonglah. Jaga masa depan kamu punya anak, cucu kamu, orang Sabah ini. Ya. Jangan hanya diadun oleh kerana datang pilihan raya ini, saya cerita sama kamu. Dorang akan bagi